Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ketika kami berada di bahagian anjung masjid, bahagian belakang masjid. Nabi dekat rumah dia tu dia ada ada satu tempat yang disebut As-Suffah. Biasanya orang-orang yang daripada luar Madinah yang tak ada rumah yang khusus di Madinah, mereka duduk di situlah. Jadi bila tengok ramai berkumpul di situ Nabi berkata, "Ayyukum yuhibbu an yaghdwa kulla yawmin?" Siapakah di antara kamu yang suka untuk di pagi hari? Yardu keluar berjalan di pagi hari menuju ke satu tempat namanya Buthan. Buthan ataupun kepada uh, Akik. Ini pun satu tempat. Wadi Akik ni dia, dia tempat dia dekat dengan jalan menuju ke Inusi Madinah. Wadi Akik. Satu lagi Buthan. Nabi kata Ka, siapa nak pergi ke Buthan dan Akik? Pergi ke situ fayati minhu bina qataini kau ma waini lalu dia datang bawa pulang dua ekor unta yang sempurna dan sihat maknanya dia pergi ke sana menjalankan urus niaga boleh beli dua ekor unta tanpa melakukan dosa dan tidak memutuskan silaturrahim maksudnya unta tu diperolehi dengan cara yang betul bukan dengan cara dia curi bukan dengan cara dia rompak ataupun dia rapah orang lain tak dia Uh, dapat dua kunta dengan usaha dia sendiri. Uh, jadi sahabat kata, Ya Rasulullah, nuhibbu zalik. Ha, kami sukalah lah. Kalau kami pergi tempat tu balik-balik, boleh buat kelip unta dua ekor. Nabi kata, Afala yagdu ahadukum ilal masjid. Kenapakah kamu tidak berpagi-pagi menuju ke masjid? Lalu, Faya'lam. kamu dapat tahu ataupun yaqra kamu dapat membaca ayat ini dua ayat daripada kitab Allah Baca dua ayat sahaja. Hmm. Uh, ni Nabi sebut masjid ni sebab biasanya para sahabat biasa di masjid lah. Ha? Cuma kita sekarang ni ni masjid tak dibuka lah untuk kita aktiviti, uh, apa dia kuliah dan sebagainya. Jadi kita boleh buat di rumah dengan cara, cara dalam online. Ya? Baca dua ayat. Uh, maka itu lebih baik bagi kamu. Minna qatani daripada dua reko'untar. Wa salasun khairul lahu min salasin. Kalau dapat baca tiga ayat lebih baik daripada tiga ekor unta. Wa arba khairul lahu min arba. Kalau baca empat ayat lebih baik daripada empat ekor unta. Wa min a'da dihinna minal ibil. Dan begitulah bilangan-bilangan unta yang seterusnya. Ha, jadi kalau kita ambil dua ayat pun dah sangat okey dah. Ha, sebenarnya lebih baik bagi kita nilainya daripada dua ekor unta. Jadi Nabi sebut sini waktu pagi. Ayyardu. Berpagi-pagi. Itulah sebabnya lepas subuh terus kita buat. Kita tak ambil waktu lepas Zuhur. Lepas Asyar, waktu lain pun boleh juga. Tapi kita ambil lepas subuh. Baik. Jadi untuk hari ni kita nak sambung terus bacaan kita bagi ayat yang berikutnya iaitu ayat yang ketiga dan keempat hari ni. A'udzubillah minasyaitanirrajim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. أَلَّا خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. والارض تبقى يحتحم تبقى يبو. [SpeakerA] خلق السماوات والارض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير خلق السماوات والارض من الحق وربهما واليه اليه يعلم ما في السماوات والارض ويعلم ما تسر.

Samawati wal arda bil haq Allah telah menciptakan Allah. langit dan bumi dengan sebenarnya ia yang wasawwarakum menjadikan rupa bentuk kamu maka dia telah memperelokkan suarakum rupa bentuk kejadian kamu sama ada rupa paras kita manusia ataupun bentuk badan kita lah dengan fi ahsani taqwim dengan rupa yang paling baik wa ilaihil masir dan kepadanya lah tempat kembalinya kita semua Allah Ta'ala mengetahui apa yang di langit dan juga yang di bumi. Dan dia juga mengetahui ma tu sirru ma Apa yang kamu rahsiakan, apa yang kamu nyatakan secara terang-terangan. Semuanya dia tahu tak ada satu pun yang tersembunyi daripada pengetahuannya. Wallahu alimun bidhati sudur. Allah Ta'ala itu maha mengetahui dengan segala isi hati manusia. Nah, para jemaah yang dirahmati Allah ni kita nak bicara ayat ketiga tentang Antara penciptaan langit bumi dengan penciptaan manusia, Allah Taala ciptakan langit dan bumi. Pertama kita tengok penciptaan langit dan bumi, kemudian Allah Taala beritahu dia ciptakan manusia terus disebut memberi rupa bentuk kejadian manusia semasa dalam kandungan ibu yang mengandung seorang anak itu. Allah Taala ciptakan langit dan bumi bilhak dengan sebenarnya. Baik, pertamanya kita lihat kenapa disebut langit dahulu. Dalam tafsir mungkin dia tak sebut dalam tadabbur. Kita lihat kenapa Allah Ta'ala sebut langit dahulu baru sebut umi. Khalaqas samawati wal ar. Di sini didahulukan langit bahkan banyak dalam ayat-ayat yang seumpamanya kalau kita boleh rujuk banyak dalam Quran ayat seperti ini. Tentang penciptaan langit dan bumi yang Allah Ta'ala sebut diciptakan bilhak dengan sebenarnya. Dia sebut langit dahulu. Adakah Allah Ta'ala cipta langit dahulu bawah bumi? Jawapannya dalam surah Fussilat. Kalau buka dalam surah Fussilat. Bermula daripada ayat 9 hingga ayat 12. Kul a'innakum la takfuruna ladhi khalaqal arda fi yaumin. Katakanlah adakah kamu wahai manusia engkar kufur kepada Tuhan yang telah menciptakan bumi dalam tempoh dua hari. Allah Ta'ala ciptakan bumi dalam tepuh dua hari. Kemudian Allah Ta'ala tentukan di atas muka bumi ni ada rawasia, ada bukit bukau gunung ganang. Kemudian didatangkan banyak keberkatan, kebaikan untuk muka bumi. Maknanya cukup untuk keperluan makhluk yang bernama manusia. Kerana Allah Ta'ala menentukan selepas Adam keluar daripada syurga, dia letakkan dia di atas planet bumi yang paling ideal. Ada cukup airnya, makanannya, oksigennya. Dan Allah Ta'ala telah tentukan pada muka bumi itu aqua makanannya selama empat hari. Lepas itulah baru diciptakan langit. Bumi dahulu langit. Kemudian ditentukan langit itu sebanyak tujuh petala langit dalam tempoh dua hari pula. Jadi dua, dua, dua. Jadi bermula dengan bumi. Persoalannya kenapa tak disebut bumi dulu? Di sini disebut, Khalaqas samawati wal وَالْأَرْضِ Dia telah menciptakan langit-langit dan bumi. Jawapannya sebab, ha, langit itu lebih besar lagi. Lebih hebat lagi, lebih besar lagi berbanding dengan bumi. Dari sudut perbandingan. Hmm? Ha, kalau nak bandingkan langit-bumi dengan manusia, sudah tentu langit-bumi lebih hebat lebih besar lebih uh, menakjubkan penciptaannya berbanding dengan manusia Allah taala nak beritahu di sini bahawasanya langit dan bumi diciptakan sebab ada tujuan ada hikmah ada rahsia yang besar ada uh, apa dia uh, sebab yang besar tujuannya di sisi Allah bukannya sekadar main-main bukannya untuk suka-suka je buat langit bumi kita boleh semak dalam ayat-ayat yang lain di antaranya dalam surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr juzuk yang ke-14 ayat 85. Wa ma as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Dan tidaklah kami ciptakan langit dan bumi dan apa yang ada antara kedua-duanya kecuali bil haqq. Ada disebut kalimah bil haqq kecuali dengan sebenarnya iaitu dengan ada hadaf dengan ada tujuan dengan ada matlamat yang besar di sisi Allah iaitu langit dan bumi yang kita lihat menjadi pentas kehidupan manusia sebelum ditentukan berlakunya kiamat Allah taala ciptakan langit dan bumi dan dia menentukan bahawa kehidupan manusia di alam dunia ada bumi tempat kita pijak ada langit yang kita lihat di atas kepala kita semuanya akan berakhir dengan berlakunya yaumul qiyamah hari kiamat dan apabila berlaku hari kiamat nanti Allah Taala tukar ganti langit bumi dengan yang lain hmm boleh rujuk dalam ayat di akhir surah Ibrahim tu yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat hari di mana kami menukarkan bumi ini dengan bumi yang lain bumi di alam akhirat tidak sama dengan bumi di alam dunia langit di alam akhirat tidak sama dengan langit di alam dunia jadi langit bumi yang kita lihat di alam dunia Allah Ta'ala ciptakan bagi tujuan yang tertentu yang ada hikmah di sisinya bukan secara main-main dan ada tempuh ha, atau ada tempuh ha, dalam surah Al-Ahqaf ayat ketiga ma khalaqna as wal arda ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma tidaklah kami ciptakan langit dan bumi dan apa yang ada antara kedua-duanya kecuali dengan bilhak dengan sebenarnya. Dan ada tempuh yang tertentu. Maksud tempuh selagi dunia belum kiamat, langit dan bumi yang kita lihat beginilah sifatnya. Yang besar, yang kalau langit kita tengok tinggi, teguh walaupun tak ada tiang, dia tidak jatuh menimpa kita. Allah Ta'ala yang menahannya. Allah Ta'ala yang menahan bumi daripada antaqa'a alal ard supaya tidak jatuh menipu bumi. Dan masing-masing planet ini kalau bumi bergerak pada orbitnya, bintang-bintang yang lain. Langit pula dengan urusannya. Bagi tempuh yang kita tidak tahu siapa bila tapi akan sampai masanya apabila Allah Ta'ala menentukan berlakunya kiamat ketika itu. Sebesar langit dan sebesar bumi pun akan musnah juga. Idza samaa'un fatarat, idza samaa'un syaqqat. Ni ayat-ayat sebegini menggambarkan kedahsyatan hari kiamat di mana apabila langit terbelah, apabila langit pecah. Begitu juga dengan bumi, sama juga idza ardu zilzalaha. Apabila bumi ini digoncangkan, digegarkan dengan gegaran yang sangat kuat sehingga wa akhrajatil ardu sehingga bumi dapat Uh, mengeluarkan, memuntahkan segala isi-isi yang ada dalamnya. Itu peristiwa hari kiamat. Jadi Allah Ta'ala nak beritahu penciptakan, penciptaan langit dan bumi ada tujuan untuk manusia duduk di atas bumi dan berfikir tentang kekuasaan Allah. Langit yang tinggi, besar, tak ada tiang, Bumi yang terbentang luas di atasnya telah dicukupkan bagi keperluan manusia, ada udara, ada air, ada tumbuh-tumbuhan, ada macam-macam rezeki yang Allah Taala sediakan untuk untuk kita. Jadi penciptaan langit dan bumi termasuk tanda-tanda kekuasaan Allah yang melalui langit bumi berlakunya malam dan siang dalam ayat 200 ayat di akhir surah Ali Imran. Bukan 200, ayat 190-91. Inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi. Juga waktilah fil layli wal nahar. Adanya pertukaran malam dan siang. Bersilih ganti malam dan siang. La ayatil li ulil albab. Benar-benar menjadi tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berakal. Ulil albab maknanya ulil uqul as-salimah. Orang yang ada akal yang sihat. Ya. Itu orang yang sentiasa mengingati Allah sama ada dalam keadaan duduk, berdiri dan berbaring. Maknanya mereka ini berfikir pada penciptaan langit, bumi, siang, malam. Baik, para jemaah yang dirahmati Allah, kita terus kepada bahagian kedua untuk kita bandingkan dengan kejadian manusia pula. Ha, tadi kejadian langit dan bumi. Wa <coughs> sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihi al-masir Allah taala dialah yang telah wasaurakum yang memberikan rupa bagi kejadian kamu bila tu? kejadian kita dalam bentuk di diberikan rupa taswir tu bila iaitu ketika seseorang tu berada dalam perut ibunya dalam bentuk janin janin anak yang masih kecil lagi Ha, maknanya selepas peringkat uh, apa dia daripada nutfah kepada alaqah yang peringkat mudrah mudrah ni dah jadi sekutu daging daripada uh, segumpal alaqah darah yang melekat seperti lintah kemudian menjadi mudrah ha, dalam bentuk janin, masa itulah diberi rupa bentuk ha, rupa bentuk sama ada um, anak yang akan lahir itu sempurna atau tidak sempurna ada telinga, ada mata kaki, tangan ha. Boleh rujuk dalam ayat ke-6 surah Ali Imran. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha' Dialah Allah yang memberi rupa bentuk bagi kamu. Wahai manusia ketika kamu berada fil arham dalam rahim. Rahim itu dalam kandungan ibu yang mengandungkan setiap anak yang akan lahir. Allah Ta'ala yang memberi rupa bentuk termasuk uh, rupa parasnya uh, setara mana apa dia kita kata hidungnya bentuk mata mulutnya semua Allah Taala yang tentukan ya mengikut apa yang dia kehendaki kaifa yasha mengikut apa yang dia kehendaki baik terdapat ayat lain yang yang seumpama ayat uh, yang kedua apa uh, ayat uh, akhir ayat yang ketiga ini itu dalam surah uh, <coughs> dalam surah Ghafir. Hmm? Dalam surah Ghafir kalau nak rujuk boleh buka muka surah 474. Hmm? Ayat ke-64. Hmm? Muka surah 474. Surah Ghafir ayat 64 dalam juzuk yang ke-24. Allahul hmm? ladzi ja'ala lakumul arda qarara. Allah Ta'ala dialah yang menjadikan untuk kamu bumi bumi yang besar ni sebagai tempat yang karara yang kukuh tetap maknanya kita tak perlu nak berpindah ke planet lain bumi dah dah disediakan untuk kita menetap di sini untuk kita meneruskan kehidupan sehinggalah tempoh kita dimatikan jadi tempat kehidupan kita di atas muka bumi was sama binaa dan langit pula Allah Taala jadikan sebagai suatu binaan yang tinggi kalau bumi ni sebagai rumah, langit tu sebagai bumbung. Kemudian wasawarakum faahsana suwarakum warazakum minat taibat. Ini ayat 64 surah Ghafir. Kemudian Allah Taala telah sawarakum memberikan rupa bentuk kamu wahai manusia. Jadi kita diciptakan sebagai satu makhluk yang Allah Taala sebut fi ahsani taqwim dalam bentuk sebaik-baik Uh, rupa, uh, rupa bentuk lah Rupa bentuk kajian badan kita ni Paling sempurna berbanding dengan makhluk lain Banyak-banyak kalau kita tengok Keliling kita Al-hayawana Segala jenis haiwan Manusialah yang paling ideal Dengan ada dua kaki yang kita berjalan Kita ada dua tangan Alhamdulillah kita makan dengan menggunakan tangan Tak sama dengan uh, Kucing Kucing dia tak ada tangan Dia ada empat kaki Maka dia makan hanya terpaksa menghulurkan mulutnya pada makanan. Kita tak perlu hulur gitu. Kita boleh guna tangan. Sama juga dengan lembu kambing. Mereka ni tak ada tangan. Mereka ada empat kaki. Nak makan kena merendahkan kepala. Bahkan lebih rendah daripada badan mereka. Bahkan lebih rendah daripada kedudukan punggung. Kita tengok lembu bila dia nak makan rupuk. Kepala dia direndahkan untuk dia ragut rumput. Lebih rendah daripada perut dia punggung dia. Kita manusia tidak begitu. Allah Taala ciptakan kita dalam keadaan yang paling ideal paling sempurna. Kita boleh duduk dengan sesuai dengan bentuk badan kita. Bahkan kita boleh tunggang motosikal, boleh kayuh basikal, boleh naik kereta dengan bentuk badan kita yang begini. Alhamdulillah. Sebab itu Allah Taala suruh kita berfikir wa fi anfusikum afala tumsirun? Pada diri kamu sendiri tidakkah kamu melihatnya? Ya ayuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai manusia, apakah yang telah menyebabkan kamu tertipu, terpedaya dengan perintah yang Tuhan berikan kepada kamu? Tuhanmu adalah Tuhan yang bersifat karim maha mulia. Apa-apa urusan yang Tuhan berikan dalam agama, kenapa kamu boleh tertipu? Padahal dialah allazi khalaqaka fa sawwaka fa'adalak. Dialah yang telah menciptakan kamu lalu dia sempurnakan kejadian kamu dalam bentuk yang seimbang. Fa'adalah. Seimbang ni maknanya bentuk rupa badan kita, kepala di atas dengan ada dua tangan, dua kaki ni sesuai dengan uh, keperluan untuk kita hidup sebagai manusia. Baik. Fi ayi suratin masyarakat dalam apa sahaja surah dalam apa sahaja bentuk yang dia mahu uh, susun Kejadian kami. Ada sesetengah manusia yang Allah Taala takdirkan itu kehendak Allah yang kita tak tahu ya. Yang tidak sempurna sebagaimana orang lain. Ada orang yang mungkin uh, yang kita panggilkan istilah orang OKU. OKU sama ada uh, dia tidak dapat melihat ataupun tidak dapat mendengar, uh, tidak dapat bercakap. Ada yang mungkin uh, tak ada kaki uh, ataupun tak ada tangan sebelah. Itu kehendak Allah. Yang kita tak boleh nak persoal kenapa ditakdirkan begitu, itu kehendak Allah. Tetapi kebanyakan manusia lahir dalam keadaan sempurna lah. Majoritinya sempurna. Maka sepatutnya kita memuji Allah atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Khususnya nikmat pendengaran, penglihatan dan hati. Maka dengan sebab itulah Allah Ta'ala bertanya banyak dalam ayat Quran. Kul ara'aitum in akhazallahu sama'akum wa amsarakum wa khatama ala kulubikum man ilahun wairullahi ya'tikum bi katakanlah kepada mereka wahai manusia apa yang kamu boleh fikirkan apa yang kamu boleh rasai apa pendapat kamu jika Allah Taala mengambil pendengaran kamu penglihatan kamu maksudnya Allah Taala menjadikan kamu buta dan uh, tuli peka ataupun Allah taala tutup mati hati kamu iaitu menjadikan kamu hilang akan kita berlindung dengan Allah daripada semua itu Allah taala tanya man ilahun wairullah siapakah tuhan selain daripada Allah yang boleh ya'tikum kumbih, yang boleh mendatangkan kepada kamu semua itu yang boleh mendatangkan uh, semua nikmat tadilah hmm. itu yang perlu kita fikir untuk kita syukuri hmm. kita syukur kepada Allah atas Nikmat dia menciptakan kita dengan sempurna. Tidak perlu kita bandingkan kita dengan orang lain yang kita lihat. Mungkin badan dia lebih kuat. Mungkin rupa parasnya lebih cantik. Lalu kita mempersoalkan, Ya Allah, kenapa hidung dia comel, hidung aku tak comel. Kulit dia putih, kulit aku tak macam dia. Kita tak ada kuasa untuk memilih. Allah Ta'ala yang menentukan. Makhluk ciptaannya sama ada dijadikan orang ni sifat kulitnya abiyak putih. Ada orang yang ahmar merah. Ada yang aswat hitam. Jadi itu kehendak Allah. Bukan kehendak kita. Kalau orang-orang di benua Afrika kita tahu semuanya kulitnya macam tu. Kulit gelap hitam. Itu itu ketentuan Allah untuk dia. Sebab seawal Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan dengan diambil daripada pelbagai jenis tanah. Jadi ada tanah yang putih, merah, hitam, maka lahirlah zuriatnya, keturunannya, pelbagai bangsa yang bermacam pula warna kulitnya. Tapi secara keseluruhan manusia adalah makhluk yang paling ahsan, paling baik dan paling sempurna bentuk ataupun kejadian tubuh badannya. Wasawwarakum fa'ahsana Maka atas fi'il sawwarkum, Allah Ta'ala menyebut salah satu namanya adalah Al-Musawwir. Huwa <tuh> Allah, <tuh> Allahu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul kuddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Selepas tu ayat, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir. <tuh> bari -musawwir. <tuh> <-ul> <khairan> Ini kita dah baca di akhir surah Al-Hashara itu tentang salah satu nama Allah. Dialah Al-Musawwir yang berkuasa memberikan surah, rupa, paras atau pembentuk bagi kejadian makhluk yang dia ciptakan. Dan kita manusia adalah makhluk yang paling baik rupa parasnya. Nah, kalau malaikat kita tak tahu. Cuma dalam Quran sebut malaikat ni satu makhluk yang diciptakan ada sayap. Dan ada hadis Nabi sebut malaikat ni daripada cahaya dan dia ada uli ajnihah dalam ayat di awal surah Fatir tu Allah Taala menjadikan ja'ilil malaikah dia menjadikan malaikat uli ajnihah mempunyai sayap nah, sama ada dua, tiga tempat ataupun lebih nah, tapi malaikat biasanya kalau Jibril alaihi salam malaikat Jibril bila datang jumpa Nabi dengan sesuatu urusan dia mari dengan rupa manusia dia tidak mari dengan rupa malaikat dengan rupa manusia yang paling baik paling sempurna Wa ilaihil masir dan kepadanya lah tempat kamu kembali. Baik, apa yang kita nak nak faham daripada ayat ketiga ni? Antara penciptaan langit bumi dengan kejadian manusia yang paling sempurna. Allah Ta'ala nak beritahu. Kita manusia yang diciptakan sebegini keadaannya. Um, semuanya akan kembali kepada Allah. Wa ilaihil al masir. Semuanya akan kembali kepada Allah. Iaitu kehidupan di dunia ni akan berakhir. Akan menjadi sirna lah. Kalau bahasa Indonesia sebut sirna. Bukan sinar, sirna. Dia akan lesap, lenyap. Bila sampai satu masa, semua sudah tiada. Bila berlaku kiamat, langit bumi sudah tiada. Dan segala makhluk yang hidup di atas muka bumi pun, semuanya sudah tiada. Semuanya akan dikembalikan kepada Allah. Kerana pentas kehidupan dunia adalah bersifat sementara untuk Allah Ta'ala uji manusia dengan perintah dan larangan-larangannya. Iaitu yang dinamakan sebagai syariat agama Allah untuk di diuji. Dan menariknya untuk kita melihat sebelum Allah Ta'ala mentaklifkan manusia dengan perintah-perintah agama. Dalam ayat di akhir surah Al-Ahzab dia beritahu. Inna aradna al-amanata ala samawati wal-ardi wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashaqna minha wa hamalaha al-insan sesungguhnya telah kami bentangkan kami telah serahkan amanah maksud amanah di sini perintah untuk melaksanakan ajaran agama ini diserahkan kepada langit dan bumi ayat 72 di akhir surah Al-Ahzab. Al-Ahzab ni dia berakhir dengan ayat 73, ayat 72. Kami telah bentangkan amanah ni perintah melaksanakan ajaran agama kepada langit dan bumi. Termasuklah kepada bukit bukau. Tetapi semuanya enggan. Pak Abayna enggan. Tidak mahu untuk memikulnya dan terasa berat untuk menjalankan amanah perintah-perintah agama ini. Tetapi ia dipikul oleh oleh manusia. Iaitu perlulah manusia fikir kalau sebesar langit dan bumi pun tidak sanggup untuk melaksanakan perintah Allah. Manusia lebih-lebih lagi perlu merasa bahawa ia sesuatu yang yang berat. Cuma kita diberi kekuatan. Walaupun kita lemah, Allah Ta'ala bagi kepada kita kekuatan untuk kita bangun melaksanakannya. Maka dengan sebab itulah dilantik manusia yang bermula dengan Nabi Adam sebagai khalifah sebagai yang menguasai kehidupan di atas muka bumi. Kita tak tengok makhluk lain tak ada kecuali makhluk yang mana-mana negara pun di dunia kerajaannya adalah manusia. Kita tak jumpa satu negara yang kerajaan di negara itu diperintah oleh sekumpulan kuda katakanlah. Manusia ada jadi di situ jadi uh, rakyat yang diperintah oleh pemerintahnya kuda. Tak, nah, tak ada. Ha? Kuda, kau lembu, kambing semuanya adalah makhluk yang duduk di bawah manusia. Semua kerajaan yang ada di dunia adalah manusia. Kerana manusia telah diangkat secara umumnya menjadi khalifah. Ha? Huwal ladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din di akhir surah Al-An'am. Dialah Allah yang telah menjadikan kamu sebagai khalifah-khalifah penguasa-penguasa di atas muka bumi. Tujuannya supaya kita berfikir bahawa tanggungjawab kita ni besar dan kita akan di dipersoal di hari akhirat nanti selepas kita dikembalikan kepada Allah. Para jemaah di dirahmati Allah satu lagi perkara yang kita boleh tadabur daripada ayat ni ialah kecilnya kita ya. Kita manusia ni makhluk yang paling sempurna, paling baik sifat kejadiannya. Tapi bila kita nak bandingkan dengan bumi yang sangat besar, tapi sebenarnya langit lagi besar. Kita nak bandingkan dengan langit, kita tak tahulah ukurannya. Tapi bumi itu memang besar. Nak tahu besar tak besar, bila kita duduk di kota baru, bagi kita yang tinggal di kota baru lah, ada setengah yang lain-lain duduk di negeri lain ataupun di bandar lain. Kota Baru sahaja ni luah dah. Hmm. Rasanya belum banyak lagi kampung-kampung yang belum kita terokai dalam Kota Baru sahaja. Belum masuk daerah lain lagi. Hmm. Lalu terasa lah kita kecilnya kita ni. Banyak lagi tempat-tempat yang kita belum masuki. Sebab kita tak mampu untuk pergi semua. Sebab kita bila tak ada urusan kerja, apa perlu kita pergi ke tempat tu? Kadang-kadang hmm. kita pergi rumah seorang kawan kita, kenalan kita, eh, kita kata kita tak pernah sampai kampung ni. Sebab itu bukan kampung kita. Jadi, rupanya kita kata, eh, kawasan ni pun ramai juga orang duduk. Jadi, rupanya manusianya ada di di mana-mana dan bumi Allah Ta'ala ni sangat luas. Luas itu nisbah kepada kita yang sahihnya kecil. Ha? Tapi, bila kita nisbahkan bumi ini dengan alam semesta yang luas ni, maka sebenarnya, al bumi ni sangat kecil. Ha? Ha? Saya ada satu buku dalam bahasa Arab tentang Ijaz Al-Ilmi, kemujizatan ilmu yang ada dalam Quran tentang ilmu kosmologi, ilmu tentang astronomi. Langit, bumi. Bumi besar sebab manusia kecil tapi lebih besar langit. Bintang yang paling dekat dengan planet bumi ialah matahari. Lakin nasyams tetapi matahari itu tabdu lana sarirah jiddan. Nyata kepada kita ianya sangat kecil. Kita nampak kecil kerana ianya jauh daripada bumi. Bi aksar min mi'ah wa khamsina miliunan minal kilometrat. Kerana jauhnya lebih daripada 150 juta kilometer. Antara bumi dengan matahari jaraknya 150 juta kilometer. Jadi sebenarnya matahari ni besar. Nampak kecil tu sebab dia jauh. Kalau Allah Taala jadikan planet bumi ni dekat sedikit dengan matahari atau matahari dekat sedikit jaraknya, habislah kita. Sekarang ni pun kita dah rasa cukup panas pada musim panas. Hmm? Padahal ia adalah hanyalah sebuah bintang yang uh, jaraknya uh, apa dia? Sangat jauh. Huh? sangat jauh. Kemudian kalau planet, kalau kita belajar dalam ilmu astronomi, planet yang paling jauh dalam sistem solar kita, sistem matahari ini salah satu sistem yang ada dalam galaksi Bima Sakti, iaitu planet Pluto. Yang jaraknya sita alaf million kilometer. Enam ribu juta kilometer. Enam ribu juta. Enam ribu juta. Enam bilion. Enam bilion kilometer sangat-sangat jauh. Eh? Itu matahari itu kira paling paling dekat. Eh? Lebih menakjubkan eh, dalam buku ni tentang kedudukan bintang. Ini eh? kita nak, nak kaitkan dengan saiz kita lah. Kita manusia betul lah. Bumi jauh lebih besar. Langit lebih besar daripada bumi. Eh? Di luar sana, di angkasa lepas, Allah Ta'ala ciptakan banyaknya bintang. Bahkan ahli sains mengatakan bintang di langit lebih banyak daripada minar rimal Daripada pasir-pasir di atas muka bumi Dan salah satu bintang, Antara satu dengan bintang yang lain itu Sangat jauh jaraknya Bintang yang paling dekat Selepas matahari Matahari paling dekat Selepas matahari yang paling dekat dipanggil Al-Qunturi Dalam bahasa Arabnya Ya ba'adu anna Masafah Jauhnya ia dengan jarak Jauh daripada kita jaraknya Sekitar Empat 400 tahun lebih dengan perjalanan cahaya. Sekitar ma yu'adil khamsina syahran daw'iyan. Menyamai sekitar 50 bulan perjalanan cahaya. Daripada bumi, perjalanan cahaya ni kalau kita dengan matahari. Matahari 150 juta kilometer. Matahari mengambil masa 8 minit untuk sampai ke bumi. Ini kita kena tahu fakta-fakta saintifik. Cahaya matahari sampai ke bumi dalam masa 8 minit dengan jarak 150 juta kilometer. Bayangkan bintang yang paling dekat selepas matahari mengambil masa 50 bulan, bukan 8 minit, 50 bulan. 3 4 tahun 4 tahun lebih. 4 tahun perjalanan cahaya syu laju mengambil masa 4 4 tahun baru sampai. Ha? Antara bintang itu dengan kita baru sampai, itu bintang yang kedua jaraknya jauh daripada bumi. Bagaimana pula bintang-bintang dengan yang lain? Ha, dengan sebab itu Allah Taala bersumpah dalam Quran was til buruj demi langit yang mempunyai tempat gugusan bintang. Buruj mana tempat yang ada bintang dan setiap bintang tu dia ada falak, ada orbit tempat dia bergerak. Ha, maknanya alam cakrawala ni sangat-sangat-sangat-sangat luas. Sangat luas. Kita tak boleh nah? nak fikir ya. Eh? Dalam kitab ni dia kata dia buat perbandingan dia kata hatta anna asra'at tairat an-naffasah tastaghr ta'staghrku -tastag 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 milyunan min as-sanawat li tasilu ilayhi ma annahu aqrabu najmin lalu kita naik kapal hok paling laju yang paling canggih dulu dululah dulu ada Concorde eh? France Air itu syarikat penerbangan Perancis Concorde tapi sekarang Concorde dah tak ada dah eh? Uh, pesawat supersonik yang sangat laju. Dia kata kalau naik kartu berpaling laju pun terpaksa mengambil masa berjuta tahun. Berjuta tahun. Bayangkan. Berjuta tahun untuk sampai ke bintang itu. Padahal dia lah bintang yang paling dekat. Uh, selepas matahari. Uh, kalau matahari berapa tadi? 150 juta kilometer. Perjalanan cahaya hanya 8 minit. Uh, Subhanallah. Kita tak boleh nak, nak fikir. Uh, kerajaan Allah Ta'ala yang sangat luas. Sebab itu dalam Quran banyak Allah Ta'ala ulang ayat. Walillahi mulkus samawati wal ard. Lillahi mulkus samawati wal ard. Segala yang ada di langit dan bumi ini adalah milik Allah kekuasaannya. Dia yang menciptakan. Dia yang mengurus takbir. Dan semuanya adalah di bawah kekuasaannya. Baik, para jemaah yang dirahmati Allah, kita terus kepada ayat yang keempat. Bawa habis ayat yang ketiga. Allah Ta'ala mengetahui apa yang di langit dan di bumi. Allah Ta'ala mengetahui apa yang di langit dan yang di bumi. Dan dia mengetahui apa yang kamu rahsiakan, yang kamu sembunyikan dan apa yang tidak kamu rahsiakan. Ini ayat ini menyentuh tentang keluasan ilmu Allah yang tidak ada satu perkara pun yang dia tidak tahu. Semuanya dia tahu. Tak ada satu pun yang tidak tahu. Semuanya dia tahu. La yakhfa alaihi syait. Tidak tersembunyi baginya. Shayun Fis samawati wala fil ard. Sesuatu pun yang di langit yang. Yang di bumi. Ini satu perkara yang kita tak boleh nak. Nak fikir. Sebab ilmu Allah Ta'ala ni dia. Sama ada yang lepah dah. Yang sedang. Yang akan datang. Di sisi Allah Ta'ala dah ada. Pada ilmu pengetahuannya dia tahu. Kita tak tahu. Kita ambil contoh dalam dalam Quran dalam surah Ar-Rum. Pada zaman Nabi berlaku peperangan yang besar antara kerajaan Rom dan Parsi. Ini zaman Nabi berlaku peperangan yang besar. Peperangan yang pertama Rom berjaya dikalahkan. Ya biasanya gini. Parsi ni agama majusi dia sebuah hapi. Mana bukan agama samawi. Tapi Rom, kerajaan Rom dia agama Kristian. Nasara. Walaupun dia kafir, tapi dia ada sedikit persamaan dengan Islam. Dia itu dia juga agama Samawi. Agama yang merujuk kepada kitab yang diturunkan. Cuma telah banyak mereka selewengkan lah. Tapi Parsi ni dia agama agama yang manusia reka cipta sendiri itu sembah api. Jadi oleh kerana lebih dekat antara Islam dengan dengan Rom, bukan dengan Parsi, maka bila peperangan kali pertama Rum kalah. Ada orang Islam yang bersedih. Lalu tunggulah ayat, Alif Lam mim uli batir rum. Dalam surah Ar-Rum. Eh? Jadi peperangan yang pertama, Rum kalah. Kemudian turun lah ayat ni, Ayat ni beritahu, Ya, dalam beberapa tahun lagi, Fi bida'i sini, Dalam beberapa tahun lagi, eh? um, Rum pula dapat mengalahkan, Parsi. Hmm? Eh? fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun setelah mereka kalah setelah rum kalah rum pula dapat mengalahkan parsi ayat ini sangat menakjubkan sebab peperangan untuk peperangan untuk kali kedua iaitu rum berjaya mengalahkan parsi belum berlaku lagi tapi tu dah ayat ayat ini beritahu Wahum min ba'di walabihim. Mereka itu setelah mereka kalah, ia mereka pula dapat mengalahkan. Perperangan yang pertama, Rom kalah. Perperangan yang kedua, Rom menang. Tapi sebelum berlaku perperangan yang kedua, dah turun dah ayat. Ayat di awal surah Ar-Rum beritahu tak lama lagi dalam peperangan yang kedua Rum sudah Rum menang. Ini sesuatu yang kita kata uh, luar biasa lah uh, bagi kita sebab ayat ni ayat Quran ilmu Allah taala Allah taala sudah mengetahui peperangan belum berlaku tapi Allah taala sudah tahu apa yang akan berlaku. Ha? Jadi kita kena faham ilmu Allah taala ni mencakupi apa yang telah, apa yang sedang dan apa yang akan berlaku. Ha? Begitu juga dengan apa-apa uh, yang telah Allah taala tentukan dalam kehidupan manusia termasuk perjuangan para rasul susah payah yang dihadapi oleh para rasul dalam dakwah itu adalah sunnatullah. Sudah ditetapkan sebagai sunnatullah. Tak ada rasul, nabi yang berdakwah dengan senang lenang, dengan mudah, tak ada cabaran tak. Semuanya berdepan dengan cabaran yang hebat. Sebab itu adalah sunnatullah. Sunnatullah kifil ladzina khalau min qabl wa li Sunnatillahi tabdila. Itulah sunnah Allah yang telah berlalu kepada orang-orang terdahulu dan kamu tidak akan mendapati pada sunnah Allah itu adanya perubahan. Hmm. Jadi ilmu Allah Taala luas meliputi segala sesuatu apa yang sedang, apa yang telah, apa yang akan berlaku. Sebab itu kita kena bersangka baik dengan Allah. Kita tak tahu takdir kita nasib kita apa yang akan berlaku esok lusa. Hmm. Kalau kita ada fikir benda yang negatif, yang tidak baik hmm. ataupun yang buruk-buruk kita akan jadi sedih, kita akan jadi takut. Kita kata apa yang akan berlaku pada aku. Esok lusa. Eh? Contohnya lah kita melihat berita kadang-kadang berlaku kemalangan ngeri, kemalangan yang ada orang tu mati meninggal dunia. Kita pun fikir macam mana aku ni, adakah aku akan mati dengan kemalangan. Kita sebab kita tak tahu. Cuma kita sentiasa berdoa, minta supaya kita mati dengan cara yang baik, eh? dengan apa yang lebih baik, ianya di sisi Allah. Dan kita mengetahui para sahabat ramai yang mati syahid dalam peperangan kerana telah dikedakdirkan bahawa Allah Ta'ala pilih mereka sebagai syuhada, sebagai orang-orang yang mati syahid. Sebagaimana dalam peperangan uh, Muqtah, silap peperangan Muqtah, bila Nabi Hatta tiga orang sahabat, uh, Zaid bin Harisah, Abdullah bin Rawahah, uh, siapa seorang lagi? Allah, lupa dah. Tiga seorang sahabat ni uh, dah, dah diberi tugas untuk uh, pegang bendera tentera Islam. Uh, dan Nabi dah beritahu, kalau orang yang pertama mati syahid, maka orang yang kedua siapa yang akan mengambilnya. Uh, jadi apa yang Nabi beritahu ni sesuatu yang benar, tepat. Uh, rupanya, uh, semuanya mati syahid dalam peperangan, perperangan. Mu'tah. Uh, uh, jadi Nabi tahu tu berdasarkan wahyu Allah. Allah Ta'ala dah beritahu. Dan Nabi pun tahu. Cuma dia tak beritahu secara jelas. Cuma Nabi dah beritahu uh, langkah tindakan seterusnya kalau orang ni mati syahid, siapa yang akan ganti untuk memegang panji-panji jihad tentera Islam. <tuh> Allah Ta'ala mengetahui akan segala uh, bida'at disuruh segala isi hati manusia. Ini kita kena sentiasa muhasabah. Apa-apa yang terdetik di hati kita, niat yang baik, yang tidak baik, Allah Ta'ala tahu. Cuma dari segi hisapnya, apa-apa yang terdetik kalau kita tak ada niat untuk melakukannya, tak ada azam untuk buat, untuk sebut, maka dimaafkan. Mungkin timbul kita kata, sangkaan buruk pada sesiapa, kita pun astagfirullah istighfar. Maka itu tak dikira dosa. Kecuali, sesuatu yang ada niat, azam dan kosak yang khusus dalam hati, kalau benda itu mudah yang baik maka kita dapat pahala dah. Ha. Kalau yang tidak baik bila kita buat baru dapat dosa. Tapi yang penting kita kena tahu yang Allah Taala tahu segala isi hati manusia. Ha. Wallahu alimun bidhati sudur. Ha. Kalau kita nak persoalan macam mana Allah Taala boleh tahu, ha. itu bukan urusan kita. Cuma Allah Taala nak beritahu memang dia alimun tahu segala isi hati manusia. Siapa yang ikhlas siapa yang munafik, siapa yang tidak ikhlas, siapa yang berpura-pura, itu perlu kepada kita muhasabah diri masing-masing. Seseorang tu boleh menipu orang lain, tetapi dia tidak boleh menipu Allah. Dia boleh menipu orang lain, tapi dia tak boleh menipu Allah. Kalau dia menipu Allah, bermakna dia menipu diri sendiri. Jadi perbuatan tu adalah sia-sia dan tidak memberikan apa-apa kebaikan kepada seseorang. Sebab yang ruginya dia sendiri. Kalau dia tipu Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak ugi apa-apa pun. Tak ugi apa-apa pun. Sebagaimana kita dah baca sebelum ni kisah orang munafik dalam surah Al-Munafikun. Innal munafikina yukhadi'un Allah. Orang-orang munafik itu mahu menipu Allah. Padahal tindakan mereka itu tidak merugikan Allah. Tapi merugikan diri mereka sendiri. Jadi apa faedahnya tindakan sebegitu? Tak ada faedah ke apa. Itu satu tindakan yang bodoh lah. Mereka mahu menipu Allah padahal Allah Ta'ala tidak dapat ditipu oleh mereka. Bahkan mereka itu yang menagun kerugian yang yang besar. Hmm. Wallahu'alam rasa cukup lah untuk perbincangan kita bagi ayat. Hmm. Dan penutup ke Allah Ta'ala mengetahui apa yang kamu sembunyikan, apa yang kamu rahsiakan. Hmm. Yang kamu sembunyikan termasuklah dia kata di sini dalam uh, Tafsirul Munir. Hadithun nafsi alladhi la yu'abbaru anhu l'insan li bi kalamin. Au isyaratin au bayanin ma. Hadithun nafsi ni percakapan jiwa dalaman kita. Ha? Ataupun kalau kita sebut dalam bahasa sekarang ni monolog. M-O-N-O-L-O-G. Monolog. Kalau berdialog, kita bercakap dengan orang lain. Kalau kita bercakap dengan suara hati kita, dia dipanggil hadithun nafsi dalam bahasa Arab. Ha? Monolog yang tidak ditakbirkan oleh seseorang manusia dengan kalamnya. Yang tidak dia luahkan dengan percakapannya atau dengan isyarat atau dengan apa-apa bayan, keterangan. Dia simpan dalam hati, dia cakap seseorang dalam hati dia. Itu pun Allah Ta'ala tahu. Hmm? Dalam surah Qaf Allah Ta'ala beritahu, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid sesungguhnya kami yang telah menciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang dibisikkan oleh manusia dalam dirinya matu waswi subihi nafsu maksud dibisikkan adalah suara hati dalaman yang terdetik di hati kita mungkin kita melihat seseorang yang dalam hati kita kita rasa nak marah kita tak sebut dengan bahasa lisan kita bahasa percakapan tapi dalam hati Mungkin orang kita nak marah tu tak dengar, tapi dalam hati kita, percakapan hati kita, Allah Ta'ala tahu. Mungkin kita di depan dia nampak okey bercakap, tetapi dalam hati kita memberontak nak marah. Kita kena sedar Allah Ta'ala tahu kerana ilmu pengetahuan Allah lebih dekat kepada manusia daripada orang di lehernya. Ada soalan bertulis ni. Adakah malaikat mengetahui niat baik kita dalam hati? Contohnya doa dalam hati atau niat buruk? Persoalan dalam hati. Adakah malaikat tahu? Um, apa yang ada dalam hati kita adalah termasuk perkara ghaib. Dan malaikat ni dia tidak tahu perkara ghaib. Disebabkan pada kita malaikat ni hidup di alam ghaib. Sebab kita tak dapat lihat malaikat. Urusan hati kita ni salah satu perkara ghaib kita kena faham. Urusan hati kita termasuk niat baik buruk kita adalah salah satu perkara baik. Right. Hmm. Adakah malaikat mengetahuinya? Hmm. Uh, setakat yang saya tahu, malaikat tak tahu. Tak ada dalil yang mengatakan malaikat tahu niat hati seseorang yang ia tahu hanyalah Allah. Begitu juga selain per malaikat, begitu juga jin. Jin tak tahu. Hmm. Jin tak tahu kecuali kecuali seseorang tu beritahu sama ada jin malaikat beritahu tapi kalau tak beritahu dia tak tahu. Uh, termasuk perkara ghaib yang jin tak tahu sebab jin dan malaikat ni sama-sama alam ghaib yang manusia tak dapat melihatnya. Dalam peristiwa kematian Nabi Sulaiman AS ketika meninggalnya Nabi Sulaiman, Allah Taala beritahu jin yang terus bekerja tu tak tahu pun Nabi Sulaiman dah mati. Sebab dia meninggal keadaan dia berdiri. Berpegang pada tongkatnya, sehinggalah tongkat dia dimakan oleh anai-anai. Bila anai-anai tu dah patah, ni pun dah mengambil masa yang lama lah, banyak hari. Barulah jin tu sedar, oh Nabi Sulaiman dah mati dah. Ha? Lalu Allah Ta'ala beritahu, فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَةِ الْجِنِ أَلَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبِ مَا لَبِسُوا فِي الْعَذَابِ الْمُحِيمِ Bila di, mereka lihat Nabi Sulaiman dah jatuh, tersungkur, dah jatuh sebab tongkat dia dah patah maka nyatalah kepada jin kalaulah mereka tahu perkara ghaib sudah tentu mereka tidak hidup dalam keadaan hina terus buat kerja setiap hari maknanya mereka tak tahu tentang kematian nabi sulaiman ha? jadi kalau jin tak tahu sama juga malaikat pun tak tahu sebab mereka hidup di alam yang manusia tidak dapat melihatnya ha? kecuali kalau ada dalil yang khusus yang beritahu malaikat tahu isi hati manusia itu perlu kepada dalil yang jelahlah. sebab ini melibatkan perkara ghaibiyat perkara yang ghaib hmm. baik ada soalan lain Soalan lisan, tak ada soalan lisan. Itu soalan bertulis. Assalamualaikum Ustaz. Ya, salam Ustaz. Ustaz Hafiz ni. Nak tanya ni uh, kalau misalnya orang okay lah kalau kita pergi bomo ke gapo ke dia kata bersama dia tu ada jin Islam. Ah uh, jadi jin Islam ni dia bagi tahu pada dia tentang nyakit orang okay, ni gini gini. Jadi ramalah orang. Okay. Orang okay, yang okay, pergi bomo percaya lah dalam lagu ni ni. Lagu mana Ustaz? Baik, pertamanya kita perlu melihat adakah dalam kaedah atibun nabawi, kaedah berubat cara Nabi, kita diizinkan, kita dibenarkan untuk bermuamalah dengan makhluk jin sekalipun kita mendakwa jin tu jin Islam. Betul, kita tahu jin ini ada dua kategori berdasarkan ayat dari surah Al-Jin. Ada jin yang kafir, ada jin yang Islam. Soalnya dalam kaedah At-Tibbun Nabawi, kaedah yang kita nak berubah, bukan berubah cara moden biasa lah. Cara yang mengikut rawatan yang Nabi lakukan. Adakah pernah dilakukan oleh Nabi sendiri, para sahabat dan juga uh, generasi as-salafus ataupun ada ada kebenaran secara khusus untuk kita berurusan dengan jin Islam bagi tujuan untuk berubah. Itu persoalannya. Jadi kalau ada, apa dalilnya? Kalau tak ada, maka dikekal hukum asalnya dikira tidak ada dan tidak perlu. Kalau seseorang tu mendakwa jin tu Islam, macam mana dia boleh tahu jin tu Islam? Soalnya. Kalau dia kata jin tu beritahu Islam. Macam mana dia boleh tahu jin itu bercakap benar? Jin itu bukan hidup di alam syahadah. Dia hidup di alam raib. Hmm? Kita bimbang kalau jin yang mengaku dia Islam tu adalah jin yang kafir. Hmm? Sebab jin ni dia sangat suka kita bersahabat dengan dia sebagai satu helah. Hmm? Kita pun tak tahu sama ada dia tu baik, jahat. Hmm? Tapi betul lah. Ada yang baik. Wa anna minna salihuna wa minna, wa minna duna zalik. Ada di antara kami orang-orang yang soleh jin-jin yang baik. Wa anna minna wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Ada di antara kami yang Islam dan ada yang melencung daripada jalan yang yang benar. Soalnya bila kita dah masuk dalam kaedah at-tadawi, berubah, sejauh mana kita diizinkan untuk berurusan dengan jin. Sebab banyak kes-kes yang berlaku dalam masalah ni ialah bila seseorang itu berubah dengan bomoh yang dakwa dia guna khidmat jin Islam, Kemudian bomoh tu beritahu, jin ni beritahu kepada dia, dia kata ni penyakit awak ni begini-begini begini, ada buatan orang ni pon. sama ada betul atau tidak tu dalam dua lagi. Soalnya, adakah ia sesuatu yang masyru' diizinkan di sisi hukum hukum syarak? Secara dalilnya kita tak tak jumpa lah kaedah tu yang dilakukan oleh oleh nabi, kecuali nabi berurusan dengan jin dalam betul dakwah. Memang Nabi dakwah dia untuk manusia dan jin sebab Allah taala ciptakan manusia dan jin untuk beribadat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak kami ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadat dan pernah disampaikan ayat-ayat Quran kepada jin qul uhia ilayya annahu stama'a nafrun minal jin katakanlah telah diwahyukan kepada aku bahawa ada sekumpulan daripada jin Yes dan uh, yang mendengar al-Quran. Huh? Faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba. Maka jin itu berkata kami telah mendengar al-Quran yang sangat menakjubkan. Itu Nabi pernah pergi berdakwah kepada masyarakat jin. Tapi tak pernah pula kita dengar Nabi pernah menggunakan khidmat jin ya yang dikatakan jin Islam untuk membantu dalam soal at-tadawi. Nah jadi ini yang yang menimbulkan satu satu tanda tanya. Lebih-lebih lagi kalau orang jadi tok bromo tu boleh membuat banyak dakwaan-dakwaan yang pelik. Dakwaan yang pelik contohnya dia kata mu ni bukan setakat kena buat kau ke. Mu ni bukan orang deki mu, tapi dia pernah curi bareng mu gini-gini. Jadi timbul banyak persoalan macam mana perkara raib itu boleh diketahui. Hakikatnya yang kita dah bincang dah sebelum ni dalam surah apa hari tu. Lupa ada dalam surah. dan <tang> isu tentang perkara raib ni. Um. Tidak ada sesuatu pun Tidak ada sesiapa pun Yang di langit di bumi Yang tahu perkara gaib Melainkan Illa Allah Melainkan Allah hmm. Jadi Bagi Kita kena jelah Mana ni Kena jelah Kalau kalau kita jumpalah Ada tok Bomoh yang mendakwa gitu Kita kena bincang Dengan tanya dia Kalau Dia boleh jawab dengan jujur Okey dia boleh jawab Kalau dia tak nak jawab Maka kita kata Saya tak mahu berubah dengan anda Dia boleh terima dengan terbuka Atau dia boleh marah Dua tu je jadi kalau dia tak boleh jawab, biasanya dia akan marah. Sebab mu nak berobat ba kau nak mai persa banyak soalan dia pula dia kata mu tanya-tanya nak berobat berobat ba', ba'. tak sebab klik. Ha. Kalau dia jujur dia akan jawab sebab kita kata Rasul amri al-Islam yang menjadi ketua bagi segala urusan hidup kita adalah Islam. Kita nak berobat ba kau nak cari rezeki kau nak berurusan dengan manusia dapat jual beli rujuk kepada Islam. Islam-Islam ni yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa kepada kita kalau kita nak berubah cara ni nabi tak pernah ajar tak tak pernah ada uh, kaedah yang ditunjukkan bermana sesuatu yang tak ada dalam agama kita bimbang takut kita telah uh, telah masuk perangkap jin uh, dalam ayat ke-6 surah al-jin tu wa annahu kana rijalun minal jin wa annahu kana rijalun minal ins ya'uudzu nabirijalin minal jin bahawasanya ada beberapa orang lelaki di kalangan, manusia minta perlindungan dengan lelaki di kalangan jin. Maka perbuatan itu menambahkan lagi kejahatan bagi pihak jin. Hmm. Uh, Orang kata, uh, jadi kau metta dia. Uh, jin ni semakin metta lagi. Agah lagi. Sebab apa dia kata apa-apa manusia minta tolong aku. Manusia telah menjadikan aku sebagai khadamnya. Itu kita kena lebih berhati-hati. Wallahu'alaikum. Assalamualaikum ya, Ustaz. Ya, salam. Uh, terima kasih atas tabur yang bagus Ustaz. Ya, ya. Dari mana ni? Sekarang uh, ada setengah tuan guru nyatakan bahawa sebenarnya uh, kita yang biasa-biasa tak payah tabur disebabkan kita tak ada ilmu. Bermakna kita hanya ikut apa yang telah dihasilkan oleh alim-alim ulama'. Uh, apakah maksudnya dia kata kita ikutlah uh, amalkan apa-apa yang telah dihasilkan oleh alim ulama minta penjelasan pada ustaz sikit dia Terima kata usaha. tak perlu aku tadi tak perlu tadabbur tak, tak perlu apa dia tak perlu tadabbur uh, sebenarnya apabila kita kita ikut apa yang ulama jelaskan sebenarnya itu dah sebahagian daripada proses tadabbur sebab kita tahu Quran ni dalam bahasa Arab. Huh? kita nak tadabbur nak merenungi nak menghayati memahami secara mendalam apa yang di sebalik ayat tu kita mungkin tak mampu nak faham sebab Quran ni bahasa Arab jadi kita kena merujuk kepada tafsiran ulama daripada tafsiran itulah kita nak cari apakah rahsia yang kita tak tahu yang kita boleh tahu yang kita boleh rasai kalau dia bagi alasan tak perlu tadabbur kita serah kepada ulama sebenarnya bila kita belajar apa yang ulama ajar tu itu dah termasuk proses tadabbur bahkan untuk tadabbur itu dah ada perintah daripada Allah kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati Quran ini kitab yang kami turunkannya kepada engkau yang Muhammad supaya mereka itu manusia itu liyadabaru, dapat mentadabbur ayat-ayatnya dapat menghayati Allah Ta'ala sendiri yang memerintahkan kita untuk mentadabur. Tapi ikut kaedah yang betul lah. Faham bahasa Arab. Uh, mengikuti tafsiran dan penjelasan para ulama. Itu termasuk masuk proses tadabur. Tiba-tiba ada orang kata tak payah tadabur. Dan dah, arahan dia tu dah bercanggah dengan perintah Allah. Allah Ta'ala suruh tadabur. Tadabur dengan maksud kita bukan setakat baca. Tapi kita faham. Dan kita cuba menghayati apa yang di sebalik ayat tu. Kenapa Allah Ta'ala suruh begitu? Kenapa Allah Ta'ala larang begitu? Kenapa perintah tu dikenakan kepada kita? Dan kenapa perintah tu datang begitu? Itu itu persoalan yang perlu kita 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 fahami. Ha? Contoh kita bincang ayat dalam dalam ayat ketiga ini surah At-Tagabun. Allah Ta'ala beritahu dia menjadikan manusia ini dengan dengan sebaik-baik kejadian. Wasawwarakum fa'ahsana suwarakum apa yang kita boleh ambil bila kita tadabur ayat ni iaitu rasa syukur akan melahirkan rasa syukur ya Allah aku bersyukur kepadamu kerana aku ditakdirkan menjadi makhluk yang bernama manusia dari banyak-banyak makhluk ciptaan Allah kita dizahirkan ke dunia sebagai manusia bayangkan kalau kita ni bukan manusia kalau Allah Taala jadikan kita ni mungkin seekor ikan seekor ayam kucing lembu ya dia boleh menciptakan apa sahaja tapi kita ditakdirkan lahir ke dunia dan kita menjadi manusia. Tubuh badan kita manusia, kita diberi akal fikiran dan tubuh badan yang sempurna segala anggota. Alhamdulillah. Jadi tujuan kita tadabur tadi untuk akhirnya membawa kepada rasa insaf dan kita syukur. Tapi kalau kita setakat baca dan tak faham, maka mungkin kita akan mengalami perasaan untuk syukur dan terus patuh pada perintah Allah. Wallah. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Ya, salam. Aku nak tanya Ustaz Ali. Okay, berkaitan dengan saat yang sebelum ni dah, hak Tadabur tak ada dia. Ya, ya. Kita okay. tanya pandangan Ustaz lah. Sebab kita ni orang Melayu deh Dan hmm. tidak belajar bahasa Arab. Hmm. Al-Quran ni dalam bahasa Arab. Hmm. Uh, jadi, uh, dan dan Nabi pun suruh kita sentiasa baca Quran. Baca Quran, perbanyakkan baca Quran. Uh, jadi, bila hmm. saya fikir, apa ni Okey dah kita baca Quran bahasa Arab kadang kadang kita tak faham hmm. Lepas kita tak belajar bahasa Arab Okey hmm. yang kedua Jadi untuk saya, saya ambil inisiatif uh, Saya lazimkan diri Baca terjemah dia Kadang-kadang hmm. tu memang tak baca bahasa Arab Terus ke terjemah Yelah sekiranya hmm. walaupun kita tak faham secara tafsir Secara mendalam tapi secara terjemah dia tu bolehlah sekurang-kurangnya ambil peringatan dan sebagainya lah. Ha, hmm. jadi apa pandangan ustaz untuk untuk yang sama kita ikut jugalah macam kelas taraf ustaz buat ni tapi hmm. cuma kelazimen kita buat tu tafsir terjemah al-Quran. Hmm. Allah alam tak. Ya yeah, terima kasih kepada Fakimi. Ini satu persoalan yang sangat menarik eh, tentang bahasa Arab dan belajar Quran. Hmm? Memang kita tahu Quran bahasa Arab hmm? dalam ayat kedua surah Yusuf inna anzalnahu Quranan Arabiya sesungguhnya kami turunkan Quran itu dalam bahasa Arab ha, ataupun dalam ayat kedua dalam surah ha, Az-Zukhruf ha, inna ja'annahu Qur'anan Arabian sesungguhnya kami jadikan Quran itu dalam bahasa Arab jadi oleh kerana kita ni bukan orang Arab bukan bercakap bahasa Arab bukan bangsa Arab bahasa Arab ni bukan bahasa ibunda kita ha, apabila kita memahami keperluan untuk faham bahasa Arab perlu kuasai bahasa Arab maka saya berpendapat sangat-sangat perlu bagi setiap orang Islam belajar bahasa Arab. Sangat-sangat perlu. Sangat perlu. Ha? Sangat perlu. Ha? Walaupun kita kata, eh, bahasa Arab ni, bukannya ada apa-apa untuk urusan dunia. Biasa kalau urusan dunia, urusan antarabangsa yang pentingnya bahasa Inggeris. Itu untuk memudahkan komunikasi kita dengan orang-orang di seluruh dunia. Ha? Tapi untuk lebih mendalami agama dan faham, khususnya faham Al-Quran, sangat-sangat mustahak belajar bahasa Arab. Bahkan ianya sesuatu yang digalakkan eh, untuk belajar bahasa Arab. Eh, walaupun hadis yang menyebut eh, bahasa ahli syurga dengan bahasa Arab itu hadis yang tidak kuat. Eh. Tapi yang jelas, Quran bahasa Arab, Nabi SAW berbangsa Arab, baginda bercakap Arab. Hadis hadis Nabi bahasa bahasa Arab. Cuma kaedah yang kita boleh gunakan bagi orang yang tak menguasai bahasa Arab, seperti yang soalan tadi yang Fakimi tanya, ya yeah, betul. Kita baca Quran, untuk dapat pahala baca Quran, kita kena baca teks asal ayat tu. Quran merujuk kepada ayat yang asal berbahasa Arab. Dan untuk kita baca terjemahan, boleh tak ada masalah, itu boleh. Untuk kita memahami sedikit sebanyak. Cuma kalau timbul apa-apa yang kita kurang jelas, dari segi maksud dia terjemahan itu perlu kepada kita belajar secara khusus ataupun bertanya kepada orang yang lebih tahu tentang ilmu Al-Quran dan ilmu tafsirannya tidak mencukupi setakat kita baca terjemahan tapi membaca terjemahan tu dah dikira boleh banyak membantu daripada langsung kita tak tahu apa-apa itu satu pendekatan yang kita boleh boleh gunakan tapi yang paling baik adalah kita setiasa follow ikut kelas-kelas tadabbur Quran, kelas tafsiran Quran dan kita sediakan di rumah kita kena ada naskah Quran terjemahan. Kalau kita boleh tambah adalah naskah tafsir Quran itu lebih lebih baik Cuma kita kena sentiasa uh, rajin bertanya. Belajar rajin bertanya supaya kita boleh sentiasa upgrade, tingkatkan uh, pengetahuan kita dan juga ilmu-ilmu uh, Quran yang masih banyak belum kita ketahui. Hmm? Tapi kalau setakat nak, nak baca terjemahan, rasanya belum memadai. Boleh tapi belum memadai. Yang paling baiknya adalah kita belajar bahasa Arab. Hmm? tapi belum dijamin orang belajar bahasa Arab boleh kuasai semua sebab orang Arab sendiri pun tidak tahu semua tafsiran ayat Quran. Orang Arab sendiri sebab kalau kita belajar oh, apa dia ulumul Quran ulama-ulama uh, yang hebat seperti Azhar zarkasyi al-Imam As-Suyuti Al kan, uh, bahkan ulama-ulama tafsir sendiri sebut uh, dalam Quran ni dia ada ayat-ayat yang pertama yang boleh difahami secara umum oleh orang yang berbangsa Arab. Ada ayat yang hanya difahami oleh ulama-ulama sahaja orang yang lebih tinggi ilmunya. Dan ada ayat-ayat yang tak ada siapa yang tahu. Hanya Allah Taala sahaja tahu. Yang tak diketahui tafsirannya. Nabi pun tak tahu. Ha? Tapi yang kategori yang yang pertama tadilah yang paling banyak sekali. Mana-mana ayat yang kebanyakan orang boleh faham atau orang Arab boleh faham. Ha? Cuma yang kurang jelas, kurang faham tu itu perlu kepada usaha para ulama untuk menjelaskannya. Baik, ada soalan lain? Dah 7.40 dah ni. Okay, kita putih setakat tu untuk hari ni. InsyaAllah kita sambung dengan ayat yang berikutnya esok. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Assalamualaikum, cikgu. tak, tak ada cikgu Ya, ya. Silakan cikgu. Ini Ustaz ada. Uh, kita alam alam roh alam rahim alam dunia alam akhirat. ni Yeah yeah. Uh, contohnya kita ada alam dunia lah ni dok. Kita tak ingat apa ni alam alam rahim dulu. Ke Kehidupan kita alam rahim. Kemudian bila kita balik ke alam barzakh ke ataupun alam uh, alam akhirat, Anu ada ke kita uh, situasi yang sama berlaku? Zah? di alam barzah alam akhirat. ah, ha, begitu kita duduk sana, eh kita mm -hmm. tengok mula aku duduk di dunia ni. Mm -hmm. Adha. Allahu alam. Um, baik. Kita hidup di alam dunia ni, di alam yang kita panggil alam musyahadah, alam di mana jasad bersama dengan ruh. Sebelum ni kita berada di alam dipanggil alam zar, alam zur, ha? alam yang di mana ruh diciptakan, jasad belum diciptakan dan kita pun tak tahu apa-apa. Tahu-tahu kita dah lahir ke dunia pada tahun sekarang-sekarang. Um, bagaimana selepas ini? Selepas ini, selepas kita mati, kita berada di alam barzakh. Dia bila kita berada di alam barzakh, uh, kehidupan kita terhenti, di alam dunia terhenti. Sebab kehidupan yang sebenar adalah bila ruh bersama dengan jasad. Bukan ruh sahaja. Tetapi orang yang berada di alam barzah digambarkan dalam hadis Nabi. Dia ada dua kategori. Ada orang yang mendapat nekmat dan ada orang yang mendapat azab. Itu yang disebut oleh para ulama dengan azab kubur. Walaupun manusia yang mati itu mungkin ada setengahnya tak tak ada kubur pun. Mungkin mati apa dia hanyut di laut. Tak ditemui mayatnya. Mungkin dah mati hancur dalam laut. Tapi dia tak terlepas daripada kehidupan di alam barzah. Walaupun jasanya tak ada kubur. Sebab ruh dia selepas dia mati, dia berada di alam barzah. Barzah ni maknanya satu alam yang memisahkan antara dunia dengan akhirat. Akhirat ni dia berlaku setelah kiamat. Jadi dunia sekarang ni belum kiamat. Jadi adanya barzah. Barzah ni mana satu dinding. Yang memisahkan ruh orang yang mati antara alam dunia dan alam akhirat. Jadi kehidupan dia ada yang selesa mendapat nikmat dan ada yang diazab. Jadi macam mana kehidupan tu kita tak boleh nak gambarkan sebab kehidupan roh. Tapi roh itu hidup dalam dua situasi ada yang al-mun'am, ada yang al-mu'azzab. Ada yang dikenakan azab, ada yang di diberikan nikmat. Hmm? Tapi bagi orang yang beriman, untunglah di alam barzah mereka seawal mereka mati tu mereka dah diberi kerehatan. Farauhun wa raihanun wa jannatun a'im. Mereka diberi rauhun, istirahat, kerehatan rehat mereka tak rasa letih apa jadi mereka hidup di alam sana dengan tenang selesa tak tak fikir soal apa-apa dah sebab kehidupan dunia dah dan berakhir berbeza dengan fasa yang terakhir alam akhirat manusia akan bangkit daripada kubur roh dikembalikan kepada jasad wa idzan nufusu zuwijat wa idzan nufusu zuwijat apabila roh-roh manusia dimasukkan kembali ke dalam jasad hidup hidup sebagaimana kita hidup di dunia tapi bukan di alam dunia alam akhirat ha ni yang yang kita patut nak fikir ni macam mana kita maksud kita hidup di alam akhirat roh dengan jasad tapi alam keliling bukan alam dunia alamnya alam yang lain dan apabila kita berada di alam akhirat kita punya situasi pun sangat lain hmm? sangat lain tu kita nak nak, nak gambarkan tu kita kena rujuk kepada banyak nas-nas dalam dalam hadis yang menyebut tentang alam akhirat eh, yang manusia akan lalui nanti. Eh, khususnya tentang kesusahan-kesusahan yang ada di sana. Eh, kemudian di awal tadi ada hadis disebut fayati minhu bina kota ini. Okey eh, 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 tak apa. Uh, ada soalan begitu berikan energi betul ke pendapat mengatakan sebab ibad jin adalah sejahat-jahat manusia dan sebaliknya tak ada tak ada dalilnya hmm. Uh, kita tak boleh nak nak buat suatu ketetapan kita kata uh, jin yang paling baik setara dengan manusia yang paling jahat. Hmm? Kita tak boleh dakwa dan tuduh begitu kecuali ada dalil yang menunjukkannya. Huh? Jin Quran beritahu sama dengan manusia ada yang kafir, ada yang beriman. Ada yang soleh, ada yang tidak soleh. Jadi kalau kita nak kata jin yang paling soleh ada sama dengan sejahat jahat manusia, huh? kalau kalau tuduh kita tu tak betul. Nanti jin pula kecil hati dia kata. Sebab jin pun macam kita juga. Ada yang baik, ada yang jahat. Dia pun hidup macam kita. Cuma dia hidup di alam ni, Kita tidak melihatnya. Mereka juga beranak pinak. Ada jin jantan, ada jin betina. Banyak kes-kes yang kita dengar yang ada orang yang hilang. Hilang dalam bangunan. Hilang ketika buat jugatan berentas desa masuk kampung. Tiba-tiba tak tak ada dia hilang. Kita kata dia telah disembunyikan oleh jin. Ha. Mana jin buat tu kita tak tahu. Kemungkinan Allah Taala saja yang lebih lebih tahu. Ada ke jin tu berniat baik niat jahat pun kita tahu. Bahkan kalau kita baca kisah-kisah umat terdahulu berlaku kes-kes begini. Orang-orang yang dibawa lari oleh jin. Ha. Jadi apa tujuan dia pun kita tak tahu. tahu Allah Taala saja yang lebih lebih tahu. Cuma kesimpulannya antara kita dengan jin tidak ada keperluan untuk kita berinteraksi bermuamalah sebab mereka hidup di alam mereka, kita hidup di alam kita. Kita nak minta tolong apa-apa, mintalah tolong dengan Allah, tak boleh minta tolong dengan jin. Sebab jin bukan alam manusia. Kalau kita minta tolong dengan manusia, contohnya kita kata barang saya ni berat, ah ha, pak cik mak tolong angkat beg saya ni ataupun minta abang kita ada barang itu, itu tak apa. Sebab sesama manusia. Tiba-tiba kereta kita rosak di tengah jalan. Kita pun panggil, wahai jin yang aku pergi, mari sini tolong kereta aku rosak ni. Itu tak boleh. Itu salah. Kita mesti, Sebagai ha, sebagaimana biasa, cari orang yang boleh baiki kereta kita dan berdoa kepada Allah supaya urusan kita dipermudahkan. Minta tolong dengan jin, dalam kes begini tak tak dibenarkan. Ha. Jadi, wallahu a'lam. masa kita pun dah tamat. InsyaAllah kita sambung lagi kali. Subhanakallah. Bihamdika La ilaha illa anta wa Wassalamuallaikum wassalamu na warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.